Kalau boleh dia lebih majulah sikit Sungai Buloh ni dan menolong semua rakyat. Maju tu dari segi macam mana? Segi bantulah semua-semua. Bantuan kepada rakyat yang susah kan. Yang penting jangan susahkan rakyat, itu je. Yang penting kalau boleh jangan pentingkan diri sendiri. Pentingkan rakyat dulu. Okey. Soal parti tumbang atau kalah itu bukan ukuran. Bukan ukuran untuk kita, tetapi pemimpin itu. Jadi carilah pembaharuan dan minta pemimpin-pemimpin bijak menilai siapa parti dan siapa parti. Nah, itu yang pentinglah. Baik, terima kasih banyak. Sama-sama. Boleh gambar sikit? Ya, boleh. Saya sebenarnya sebelum masa parlimen sekarang ni, saya banyak terima bantuan daripada parlimen. Saya agihkan kepada kampung saya. Cuma saya nak siapa yang menang, benda tu saya boleh dapat juga untuk diagihkan kepada penduduk kampung. Sebab saya seminggu, dua minggu sekali ada sayur percuma daripada parlimen bagi. Saya tak kisah apa menang. Janji ada bantuan untuk kampung saya. Bang tu tinggal di kampung mana? Kampung Sri Indah A. Rasa dapat menjaga harga barang lah. Sebab terlalu mahal lah. Itu aja.